Assalamualaikum, hai saya Fizan, saya daripada Kulim. Hari ini pada 7 Mac 2023 saya dah menamatkan kursus perfumery di Jabatan Pertanian Selangor, Kajang. Kan? Kajang kan? Okay, so banyak benda yang saya belajar lagi sebab saya ni zero knowledge dalam perfume. Dengan guidance yang saya sepanjang hari ini, start daripada pukul 9.30 sampai sekarang ni dalam pukul 4, Alhamdulillah saya dah faham berkenaan dengan perfume hampir 80%. Dan doktor pun letak saya dalam grup untuk guide lah if apa-apa yang perlu saya, yang saya nak tahu lepas ni, saya boleh tanya direct dengan doktor. So kepada yang kat luar sana yang nak belajar dan nak tahu macam mana nak create perfume formula sendiri, boleh join khusus ni lah. Ni pun saya dah dapat sijil dan ini adalah perfume yang saya create formula sendiri lah yang diajar oleh doktor. Perfume ni, yang ni dan ada lagi lah sini. So kepada rakan-rakan yang nak datang tu, jangan fikir 2-3 kali, datang saja dan insyaAllah apa yang kita belajar ni kita akan dapat balik daripada video lain, insyaAllah. Assalamualaikum. Hi guys, I'm Roman and today I'm here to learn about perfumery, and I've learned a lot about how to make our own perfume in this class. So like today in this class we have made my own perfume. This is still of it, so it's worthwhile that I came by. Thank you.